Ketua Pesuruhjaya SPRM Tan Sri Azam Baki sedia bertemu dengan Menteri Pengangkutan Anthony Loh berhubung laporan salah laku membabitkan agensi di bawah kementerian itu. Menurut beliau, pihaknya juga sedia menjelaskan setiap laporan yang diterima secara terperinci. Saya akan berjumpa dengan Menteri berkenaan. Appointment akan dibuat dalam tempoh terdekat ini dan saya bersedia untuk menjelaskan perkara-perkara ataupun perkara-perkara yang secara detail isu tentang laporan-laporan tidak diambil tindakan itu. Ya? Laporan ini adalah laporan berhubung dengan cadangan SPRM berhubung dengan salah laku pegawai-pegawai kerajaan sesuatu jabatan atau kementerian. So, yang saya keluarkan itu 500 lebih statistik itu ialah over the years bila laporan itu tidak diambil tindakan dengan serius oleh kebanyakan jabatan, yang itu saya timbulkan. Jadi MOT salah satu daripada yang terlibat. Jadi saya bersedialah untuk berjumpa dengan Menteri berkenaan untuk menjelaskan isu berkenaan. Setakat ini, hanya pihak Kementerian Pengangkutan yang menyatakan maklum balas berhubung perkara tersebut. Azam baru-baru ini mendedahkan sebanyak 553 laporan salah laku membabitkan kaki tangan kerajaan masih belum diambil tindakan sejak 12 tahun lalu. Daripada jumlah itu, PDRM merekodkan jumlah laporan tertinggi diikuti JPJ. Meskipun laporan telah dikemukakan kepada agensi yang terlibat, namun ia seperti tidak diindahkan.